daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Kata dia, anna Quraisyan lamma abta'u 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil Islam. Sesungguhnya orang-orang Quraisy, sebahagian besar daripada mereka itu saja tangguh daripada nak terima Islam apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan menjadi nabi di Makkah. Nabi ajak orang-orang Quraisy, dimulai daripada adik-beradik dia, ajak terima Islam. Sebahagian kecil terima, majoriti tidak mau terima. Disebut keadaan mereka ini di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata dia, anna Quraisyan lamma bta'u. Sesungguhnya orang Quraisy itu apabila depa sengaja buat galit saja duk buat tak mau respon kepada ajakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat lain kata, bukan sahaja mereka tak mau terima Islam, mereka challenge Nabi. Quraisy kata kepada Nabi, mereka kata, wahai Muhammad, kamu ada cerita umat Nabi Yusuf tidak mau ikut Nabi Allah Yusuf alaihi salam, maka Allah buat mereka kemarau pada mereka. So kami challenge engkau wahai Muhammad, kami cabar engkau wahai Muhammad, suruh Tuhan engkau buat mai kemarau macam yang mai kepada umat Nabi Yusuf pada kami. Tuan tengok tahap engkar manusia ni, dia ada bertingkat-tingkat. Takat tak mau ikut satu bab, tidak mau ikut lawan itu satu bab, tidak mau ikut lawan cabar itu lagi satu bab. Sebahagian daripada Quraisy yang ada di Mekah pada masa itu cabar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, Muhammad, kamu pernah cerita tentang satu nabi nama Nabi Yusuf. Umat dia tak mau ikut dia, maka Allah buat mai kemarau yang disebut sebagai sanah. Lani kami pun tak mau ikut engkau. Engkau suruh Tuhan engkau buat mai kemarau macam mana yang pernah dia buat mai kepada umat Nabi Yusuf, buat mai kat kami. Kalau betul Tuhan engkau berkuasa buat benda tu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sahut cabaran itu dan Nabi berdoa. Allahumma kfinihim bisab'in kasab'i Yusuf. Nabi terus angkat tangan minta doa kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, kirimkan kepada mereka. Ya Allah, ya Tuhanku, kirimai dekat mereka ni bisab'in kasab'i Yusuf, dengan 7 tahun kemarau. Seperti mana 7 tahun kemarau yang kena kepada umat Nabi Yusuf. Fa'asabathum sana, dan Tuhan bagi kemarau pun start. Kemarau yang kena orang-orang Arab Quraisy di Mekah pada masa itu, kata dalam hadis ni, dia kata hasad kulla syai, sehingga kan menghabiskan semua benda. Segala stok simpanan makanan, segala stok simpanan bekalan, semua sekali habis. Dia bukan buat mai kemarau biasa, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala buat mai satu kemarau yang bukan sahaja kemarau hujan tak turun, kemarau yang membawa kepada kebuluran kerana kehabisan makanan.
hatta akalul izam. Dalam hadis tu kata sampai ke taham orang-orang Arab Quraisy pada masa tu sampai kena baham tulang. Tak ada benda nak makan sampai tulang kering, piduk rebui, piduk baham makan kerana kebunuhan. Hatta ja'ala ar-rajul yanzuru ila as-sama'. Tahap depan ni sampai ke tahap satu orang tengok ke langit. Fayara bainahu wa bainaha mithlad dukhan. Bila dia langut naik ke langit, dia tak nampak langit, dia tak nampak matahari. Sebaliknya yang dia nampak ialah jerebu. Ad-dukhan. Boleh dipanggil kabus, boleh dipanggil kabut, boleh dipanggil jerebu, boleh dipanggil asap. Yang pentingnya dia menyebabkan mata manusia kabur, tidak dapat melihat dengan jelas. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman dalam surah Ad-Dukhan ayat 10. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Tuhan kata dan tunggulah saat di mana langit akan buat mai jerebu yang nyata. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, daripada hadis ini dapat kita faham bahawa fenomena jerebu ataupun kabut ataupun asap ini adalah satu bentuk azab daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab musabab dia kerana hutan terbakar ke, sebab musabab dia apa sekalipun, datangnya dia menjadi azab kepada manusia. Ad-dukhan itu mempunyai dua tafsiran. Satu, dia kata asap yang mai yang berpunca daripada majoriti manusia bantah dan engkar perintah Allah. Satu. Ad-dukhan membawa maksud asap ataupun jerebu ataupun benda yang berlaku yang menyebabkan jadi fenomena yang jadi pada hari ini adalah berpunca daripada manusia bantah dan manusia engkar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ad-dukhan dengan maksud seperti yang berlaku kepada orang-orang kafir Mekah. Bukan asap yang mai, tetapi kemarau yang mai. Kemarau yang membawa kepada kehabisan segala simpanan makanan. Yang membawa mereka kepada kebuluran. Yang sampai ke tahap terlampau tidak ada makan sampai mata mereka jadi kelabu. Mereka tengok langit pun mereka nampak kelabu. Kelabu itu bukan kerana asap, tetapi kerana uzur mereka akibat daripada balak kemarau yang Allah Subhanahu wa Ta'ala bawa mai ke mereka. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, apabila keadaan terlampau kering, kemarau menyebabkan keadaan terlampau kering, keadaan akan jadi berdebu. Bila hujan tak turun, dia kering, dia jadi berdebu. Debu teruk itu menyebabkan jadi macam jerebu. Ini fenomena yang kena kepada orang-orang Arab Quraisy yang mencabar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemarau yang menyebabkan tumbuh-tumbuhan mati. Kemarau yang menyebabkan binatang ternakan mati. Kemarau yang menyebabkan manusia jadi teruk sehingga mata menjadi kabur. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa sebagai menyahut cabaran orang-orang kafir musyrikin Makkah, minta supaya Allah jadikan kemarau di Makkah itu adalah kerana yang pertama
Itu permintaan dan cabaran mereka. Dan yang kedua, kerana manusia apabila dia terandah pergi ke dinding, dia cari siapa sahaja yang dia rasa boleh tolong dia. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala buat mai kemarau teruk di Mekah, yang pada mulanya mereka sangka cabaran itu tidak akan disahut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tiba-tiba Nabi sahut dan Allah makbulkan doa itu. Apabila mereka tak boleh tahan dengan kemarau yang teruk itu, mereka cari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka minta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya Nabi doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kemarau itu ditamatkan segera. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat 15 surah Ad-Dukhan, inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. Tuhan kata, kalaulah kami kurangkan sikit azab itu. Lah ni hampa tak boleh tahan dengan kemarau yang membawa kepada air hujan setitik pun tak turun. Hampa tak boleh tahan dengan kemarau yang menyebabkan pokok-pokok mati. Hampa tak boleh tahan dengan kemarau yang menyebabkan binatang ternakan mati. Hampa tak boleh tahan, hampa jumpa Nabi. Hampa minta supaya Nabi minta kepada Allah supaya stop bala kemarau ini. Allah Subhanahu Wa Taala kata, inna kashiful azabi qalilan, sesungguhnya kalau sekiranya kami perkurang azab itu, innakum aidun, Tuhan kata hampa akan balik perangai lama. Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan yang buat kita, dia tahu perangai kita. Manusia hanya akan ingat Allah Subhanahu Wa Taala apabila dia susah, tapi manusia segera akan lupa Allah Subhanahu Wa Taala apabila susah itu diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita tengok apa yang Allah jadikan kat kita dalam sikit masa ni. Jerebu yang main ni kalau nak banding dengan yang kena kepada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masa di Mekah, bukan bandingan dia, ni sikit aja. Sedangkan jahat yang dibuat oleh manusia hari ini sangat dahsyat. Jenayah meningkat. Takut tuan-tuan. Jenayah yang berlaku di atas bumi betuah kita ni, di atas bumi Malaysia lah ni, cukup dahsyat. Bunuh, samun, curi, rogol, zina menjadi-jadi. Kalau kita pilok sikit daripada Malaysia, tuan-tuan di Yaman bergaduh Islam dengan Islam. Kemelut yang berlaku di Yaman menjangkau 6 bulan sampai hari ini. Yang kata isu Yaman, isu Islam, yang kata Sunni bergaduh dengan kumpulan Syiah di sana, yang sampai membawa kepada campur tangan Saudi dan sebagainya, itu sudah berlarutan 6 bulan. Laporan daripada tabung kanak-kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu kata 505 kanak-kanak sudah mati. Budak-budak, dia tak kira orang tua-tua, sebab dia buat kajian budak-budak sahaja. Yang direkodkan, yang tak direkod tak tahu. Yang direkodkan 505 budak-budak mati, 702 cedera parah. 1.7 juta kanak-kanak kurang zat makanan. Tak jahat lagi ke benda yang macam ni dibiarkan berlaku di atas bumi orang Islam? Bumi Yaman itu bumi anbiya. Bumi Yaman itu bumi para nabi. Di antara dua pihak yang menerima Allah sebagai Tuhan, di antara dua pihak yang menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi, pertelingkahan bermula daripada isu sejarah lama. Isu Sayyidina Ali bin Abi Talib yang kemudiannya merebak, meroyak dan bawa sampai ke tahap
nak berbunuh di antara sama-sama yang menerima Allah sebagai Tuhan, yang menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi. Korban daripada hari ke hari makin meningkat. Dunia hari ini tidak perlu orang bukan Islam bunuh orang Islam, tetapi orang Islam membunuh orang Islam. Akhlak semakin runtuh. Ukhuwah, persaudaraan di antara sama-sama orang Islam semakin lebur. Islam sama Islam gelut mengaibkan di antara satu sama lain. Dulu satu usrah, dulu satu naqib, dulu sama-sama hadir tamrin qiyadi, dulu sama-sama boleh bergerak ke sana sini. Tiba-tiba atas sebab-sebab yang tertentu, hari ini jumpa, salam pun tak mau bagi. Bibit-bibit permusuhan sudah bermula. Pertengkaran, bergaduh, saling menjatuhkan di antara satu sama lain. Ini adalah satu babak yang sangat malang yang berlaku ke atas umat Islam pada hari ini. Pemerintah-pemerintah Islam yang ada di seluruh dunia pada hari ini, kebanyakannya pecah amanah, tak tunai tanggungjawab, rasuah, penting diri sendiri, tidak kesian kepada rakyat marhain yang hidup semakin susah, semakin dihimpit kesusahan. Bahkan Allah Subhanahu wa taala buat mai kepada kita macam-macam bentuk peringatan. Jerubu ini sikit. Walaupun sekolah ditutup, universiti ditangguhkan pengajian dan sebagainya, tetapi dia masih sedikit berbanding dengan peringatan yang Allah Subhanahu wa taala buat mai di negara-negara lain yang kita tengok tiap-tiap hari. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu lagi tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi ingatan kepada kita dalam sebuah hadis an Huzaifah bin Asid Al-Ghifari radhiyallahu an. Kata dia, ittala'a Nabi sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natadhakar. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما تذاكرون قالوا نذكر الساعة قال النبي صلى الله عليه وسلم إنها لن تقوم حتى ترون قبلها عشر آيات فذكر الدخان والدجال والدابة وطلوع الشمس من مغربها والنزول عيسى بن مريم ويأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف خصف بالمشرق وخصف بالمغرب وخصف بجزيرة العرب وآخر ذلك نار تخرج من يمن تطرد الناس إلى محشرهم. Atau kama qala hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada sahabat yang duduk di tepi bilik dia, duduk bersembah. Bilik Nabi, makam Nabi lah ni. Okey. Makam Nabi, kalau kita pi Masjid Nabawi, kita duduk sembahyang di Raudhah, balik kiri itu makam Nabi. Ada di situ rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pintu rumah Nabi duk ada belah rusuk tu. Kalau kita duk di raudhah menghadap arah kiblat, rusuk balik kiri, itu pintu rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat duk datang tu duk bersembang. Sembang depa ni didengar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi keluar mai, Nabi tanya depa, ma tazakarun,
Nabi kata, hampa duk sembang apa? Kata mereka, nazkuru sa'ah. Kami duk cerita pasal kiamat. Tuan 1400 tahun dulu, sahabat dah bercakap dah tentang kiamat ni. 1400 tahun dulu, sahabat dah mula berbincang tentang hal kiamat ni. Mereka kata dekat Nabi, nazkuru sa'ah. Kami duk sembang, duk bercakap pasal hal kiamat. Nabi kata, innaha lan taquma hatta tarawna qablaha 10 ayat. Nabi kata, apa tu sakalut sangat pasal kiamat? Kiamat tak akan jadi sehinggalah berlaku 10 tanda. Kiamat tidak akan jadi selagi mana tak jadi 10 perkara ni. Nabi sebut satu-satu. Yang pertama, Nabi kata ad-dukhan. Nabi kata menjelang kiamat akan mai satu asap, satu kabut, satu jerubu memenuhi muka bumi ini. Yang kedua, wad-dajjal. Akan keluar makhluk yang dipanggil dajjal. Wad-dabbah. Yang ketiga, akan terbit mai satu menatang yang merangkak di atas muka bumi. Tak tahu, ni semua tak tahu macam mana sampai masa kita tengok esok. Waqtulu asyams min maghribiha. Nabi kata kiamat tidak akan jadi sehinggalah hangpa bangkit-bangkit tidur, matahari selalu duduk keluar kot timur, tiba-tiba hari itu dia terbit belah barat. Kiamat tidak akan jadi wa nuzula Isa bani Maryam, sehinggalah Isa turun mai. Isa akan turun waktu subuh dan dia akan menjadi imam sembahyang. Rambut dia yang panjang itu akan menitikkan air daripada ujung rambut dia semasa dia menjadi imam. Wa Ya'juj wa Ma'juj. Kiamat tidak jadi sehingga terbit mai benda yang dipanggil Ya'juj dan Ma'juj. Wa Thalathata Khusuf. Kiamat tidak akan jadi, Nabi kata, sehinggalah berlaku gempa, earthquake. Dan gempa ini dia berlaku bil masyriq, sebelah timur dunia kena, bil maghrib, sebelah barat dunia kena, wa bi jaziratil arab, semenanjung tanah Arab pun akan kena. Maknanya gempa akan menggarap seluruh pelosok muka bumi. Wa akhiru dhalik, Nabi kata, dan last sekali dia akan terbit menar, satu api terbit daripada perut bumi. Takhruju minal Yaman, tempat keluar dia mula-mula di bumi Yaman. Tatrudun nas ila mahsyarihim. Api ini bukan sahaja dia terbit keluar, dia ligan manusia. Dia ligan manusia. Manusia lari daripada api ini sehinggalah akhirnya manusia akan berkumpul di satu tempat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagitau, Nabi kata semua benda ni akan jadi. Barulah kita akan tengok kiamat jadi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, apapun kesimpulannya ialah kita tak tahu adakah jerebu yang duk jadi ini merupakan satu fenomena alam ataupun dia adalah azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tak tahu. Pokok pangkalnya bila dia mai, dia membawa azab kepada manusia. Yang kedua, apapun ia, banyaklah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun dia ni, adakah dia satu azab Tuhan ataupun dia satu fenomena alam yang berpunca daripada orang-orang bengong yang hidup bakang hutan di Indonesia? Kita tak tahu. Benda ni bukan hal kita nak hidup bincang benda ni. Yang pentingnya dia mai, dia bawa susah kepada semua orang. Bila dia mai, dia membawa satu malapetaka kepada semua orang. Tuan-tuan, pasal apa kita kata malapetaka? Pasal dia mengganggu kapal terbang naik turun. Itu malapetaka. Kena hari kita naik kapal terbang, dia buat nak turun tak nampak landasan, tak karut ke tuan-tuan? Kalau hari orang lain naik tak apa, hari kita naik, dia lagu nak turun, lagu dia buat nak turun tak jadi, nak turun tak jadi, pasal dia tak nampak jalan. Dia membawa malapetaka kepada manusia.
Adakah dia malapetaka ini berpunca daripada bengong-bengong yang di bakang hutan, ataupun malapetaka ini merupakan satu azab daripada Allah Subhanahu wa taala? Itu bukan hal kita. Kita disuruh istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan benda ini tidak menjadi satu mudarat yang teruk kepada kita semua. Kata tuan-tuan, Johor baru test air, apa dia panggil? IPU. Duk dapat 70 lebih, 120 lagu tu. Lintah tambak Johor 300 lebih. Apa ni? Pasal alat dia ke? Alat duk test kat kita punya, kita duk guna zaman Perang Dunia Kedua ke? Mereka pakai yang sophisticated ke? Tak tahu. Tapi pelik dia ada di situ. Jemaah pergi balik sana 300 IPU. Mai balik sini 170. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Benda ni merupakan satu malapetaka daripada Allah Subhanahu wa taala. Banyak istighfar kepada Allah. Mudah-mudahan Allah ringankan dosa-dosa kita. Dan yang ketiga, semoga Allah Subhanahu wa taala kesian ke kita. Dan dia lindungi kita daripada sebarang malapetaka. Mudah-mudahan mukadimah itu memberi manfaat kepada kita, insya Allah.